Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak tunjuk demo tentang unit steamer. Okey, benda ni boleh merawatkan kulit wajah kita. Yang berminyak tu bolehlah guna benda ni. Yang berminyak ke, yang kering ke muka tu. Okey, kat sini boleh. Dia ni, unit ni boleh menghilangkan toksik-toksik dan boleh menambahkan kelembapan kulit. Okey. Cara menggunakan dia, alat ni, kita perlu buka pattern ni. Okey, dia ada benda biru ni, kan? So, kena tunggu dalam masa 3 minit macam tu lah. Okey, yang ni saya dah panaskan sebab tu dia perlu awal. Okey, benda ni macam ni je. Boleh buat dalam 10 ataupun 15 minit macam tu lah. Okay. Okay, itu je saya nak tunjuk kat korang. Sekarang ni harga tengah hangat di pasaran. Korang boleh cubalah. Okay, itu saja. Thank you.